Okay, hai semua girl and boys. Okay, hari ni aku nak share memasak spasi tuna sandwich menggunakan kuali batu Bekker saiz 32 cm ni. Okay, saiz besar. Okay, mula-mula korang masukkan minyak jagung. Okay, lepas tu masukkan bawang merah. Okay, korang tumis bagi garing. Okay, tak apa. Kalau garing sangat pun okay sebab kuali ni dia tidak melekat tau. Okay, so garing pun dia tidak akan melekat. If korang guna nak tumis bawang tanpa minyak pun ia memang tidak akan melekat. So itulah yang bestnya pasal kuali Bekker ni. So hari-hari aku masak guna kuali ni tau. Okay, so masukkan tuna. Okay, tuna tu korang beli je dalam tin kalau malas buat sendiri. Lepas tu masukkan sos cili sikit. Masukkan sos cili sikit. Lepas tu kau letaklah garam sikit, gula sikit. Okay, and then korang gaul lah. Okay, gaul bagi garing. Macam aku suka masak sebenarnya tuna ni sebab aku memang tak boleh makan kalau yang dalam tin tu. Maksudnya nak makan direct tu memang tak lah. So aku akan masak dulu. Okay, so tumis. Okay, letakkan telur. Aku letak telur rebus 3 biji. Okay, telur tu aku hancurkan dulu. Hancurkan dulu telur tu. Lepas tu gaul je. Okay, bagi garing. Okay, bau dia, ya Allah, kalau korang boleh bau, mesti korang terkam punyalah sandwich tuna ni. Okay, lepas tu korang boleh letak mayonis. Okay, letak mayonis. Aku letak 3 sudu kecil mayonis. Okay, korang boleh tengok tu kuali ni memang dia tak melekat tau. Okay, garing dah tu tapi tak melekat. Best. And kuali ni dia punya pemegang tudung dengan handle tu soft touch. So memang sangat-sangat lembut. Sangat-sangat lembut untuk korang pegang. Okay. Okay, so dah siap dah sandwich hari ni. Okay, selamat mencuba korang. Bye-bye.